What's going on guys, this is Sonic West. Welcome back to my channel. Selamat datang ke another episode of Pokemon Unite Part 5 guys. Kali ni, tanpa aku sedar aku dah main sampai Part 5 dah. Jadi dalam Part 5 kali ni, aku akan main tengok Pokemon apa aku tengah buat kat favorite screen aku, Greninja. Yap, seperti aku dah janji, ramai juga orang request untuk pakai Greninja. Rupanya ramai juga ibu nak Greninja kan. Greninja ni memang famous juga kat Japan sebenarnya. Sampai ada vote untuk vice president something like that. I'm not sure, but yeah, I heard the rumors it's about that. So Greninja ni memang Pokemon yang famous di Jepun. Jadi, and kat Malaysia pun aku tengok ramai kawan member pakai Greninja lepas ni. And there you have it. So Greninja ni aku dapat for free lepas main selama 2 minggu, check in for 14 days and aku dapat lah Greninja ni. Okay, sebelum kita main pakai Greninja, aku rasa sepatutnya sebelum aku main, aku tunjuk korang dulu punya specs kan. So Greninja, difficulty dia expert. It's expert guys. Bukan mudah nak pakai Greninja ni. Kau perlu betul-betul dah mahir movement dalam game ni, then baru kau boleh pakai get ready untuk pakai Greninja ni. Dia range attacker, so dia jarak jauh, and dia attack type Pokemon. And kita boleh tengok kat belah kanan, kita tengok offense dia tinggi. Okay, offense attack dia tinggi lah. Endurance 2, so dia defending dia tak power sangat. Mobility 3 bintang and scoring 3 bintang. Sport Sparrow, so dia memang bukan support type Pokemon. Of course all attack type Pokemon bukan macam tu. Okay, so itulah dia. Alright, so nak tengok moveset dia ke? Boleh lah, aku just briefly go through korang apa moveset dia. Kita ada Bubble kalau first move. Nanti kita baru je masuk game nanti, masa jadi Froakie, boleh pilih Bubble ataupun Substitute. Honestly, aku akan guna Bubble sebab it's a range attack. Dia jenis attack punya move. So attack with spray of bubbles, blah blah blah, decreasing the movement speed. Okay, substitute ni tak ada apa sangat, tak ada function sangat. Dia just buat macam Kakibushi no Jutsu, macam Naruto. So it leaves behind a substitute doll for the user while it's moving forward. So macam nak lari, kalau nak lari daripada opponent ke, boleh pakai ni lah. Substitute tiba macam dash ke depan, boleh lari senang sikit. Ni Unite Move Water Burst Shuriken, nanti aku tunjuk orang macam nak pakai dia. Ni passive attack dia. When a Pokemon is at half HP or less, its attack and movement speed are increased. Dia passive, so basic attack dia panjang. Kau nak baca nanti korang bosan, tapi basically itulah kuasa dia. Bubble, nanti kau dalam level 7 boleh pilih nak pakai water shuriken ataupun surf. So far aku pakai water shuriken, tapi dalam video kali ni aku pakai surf sebab aku baru baca tadi surf ni macam best juga, boleh tambah HP and dia boleh reset cooldown. And then lagi satu ni double team ataupun smoke screen. So aku akan pilih smoke screen, but smoke screen lagi function. Double team, aku agak kecewa dengan double team punya move. Okay, alright, let's go. Overall, Greninja ni aku tak tahu, korang kena betul-betul reti pakai. Dia macam, kita main rank ke? Cuak pula. Kita main standard je dah. Sebab aku macam tak familiar lagi sikit dengan Greninja ni. So let's just start this. Tolonglah. Ramai juga tengah pakai Greninja sekarang ni. Aku tak tahu kenapa. Oh, aku rasa sebab dah 2 minggu. Semua orang main selama game ni dah launch selama 2 minggu lebih. Jadi ramai orang ada Greninja kot. That's why. Masa awal-awal game tak ramai sangat pakai. Aku kena cepat. Okay, 8/10. Tadi aku cakap apa eh? Aku lupa dah. Okay, 9/8. Come on lah, lagi seorang. Oh ya, yeah. Greninja ni kalau kau memang pro pakai, kau akan pro, kau akan carry the team. Tapi kalau kau ni tak reti pakai dia, kau akan jadi satu bala lah kat team. Sebab kau attack type ni, dia macam duelist lah. Kau main Valorant, kau main peranan penting lah. Kalau kau tak reti pakai, habis lah. Faham tak? But kau attacker. Kau jangan main-main lah. Kau kena serious. Kau kena attack. Kau kena engage. Kalau kau tak hati nak engage pakai Greninja ni, habis lah. Sebab difficulty dia expert dah kalau kau tengok tadi. Memang aku tunjuk korang. Dia agak susah sikit nak control dia. Oh my god. Greninja. Dapat pun. Ya. Wah, Alhamdulillah. Kau tahu tak, aku dah 3 kali record ni. Ni kali ketiga tau aku record. Sebab bila dah record, ada orang ambil Greninja. Dah aku tak boleh buat apa. Dah aku kena stop record, main macam biasa, record balik sampai aku dapat Greninja. And akhir ni this is a touch, Third try untuk dapat Greninja. Okay, so here we go. Like I said, Greninja ni korang betul-betul reti pakai. Tapi ni aku macam gamble tu, sebab aku main standard je. Sebab kat rank aku tak nak macam jadi satu bala kat team, kita jadi satu beban. Sebab aku attack type. Tapi looks like macam boleh menang ni. Kita macam well balance juga team sekarang ni. Oh kejap, better preparation. Okay, barang macam biasa, aku tak tukar. So far aku memang, kau boleh tiru lah aku punya set ni. So far this is like a universal punya hell items yang kau boleh pakai. Muscle Band, Scorp Lens dengan Float Stone. Buat semua upgrade sampai level 10.
Okay, here we go. Okay, untuk menjawab soalan yang mengatakan adakah Pokemon Unite ni pay to win? Unfortunately, adalah sikit. Tapi tak adalah macam main peranan tinggi sangat. I think dia macam like 10% or 20% je. Chances kau boleh menang. Sebab kau, yang dia boleh upgrade ni hell items tu kan. Hell items tu yang paling penting sebenarnya skill korang dalam game tu. Kalau korang tak ada skill, tak boleh juga. Kalau kau ada barang power pun. So yeah, in the end, aku rasa pay to win tu ada. I think it's typical kalau company apa ni? Tencent eh, yang buat PUBG kan. Typical kan, yang mesti nak pay to win ni. Macam EA sama je. Alright guys, so first aku akan pilih Bubble. Aku akan pergi top lane dengan slow bro. Okay, kita bantai iPom ni sikit. Nice. Okay, nice. Foki dah level 2. Okay, dia dah. Okay, kalau dia sekarang kat Froki kan, dia ni tak ada apa sangat. Okay, ni substitute aku tengok. Substitute ni dia akan keluar doll macam ni. Gitu je. Comel kan. Tengok tu. Kau ini. Tapi itulah, tak function sangat pun. Dia just untuk nak larikan diri je lah. So Froki ni kau kena pandai nak sneak, nak senyap-senyap. Dia memang banyak skill-skill ni macam tu yang perlukan serang hendap. Ha. Buat orang macam terkejut. Eh, kau kat sini. Nama pun ninja kan. Ha, dah mula dah, dah mula tu. Lihat dulu, awal lagi. Slow bro, jangan engage lagi. Awal lagi jangan. Awal ke? Oh, okay. Okay, kita dah ada slow bro dah. Aku pelik, kenapa dia tak buat sampai slow king kan game ni? Slow king basic. Apa dia buat tu? What the hell are you doing? Kencing ke? Anjing kencing. Okay, dia berbaik. Sabar sekejap. Eh, serius lah. Jangan engage ke? Awal lagi, lihat. Froki sekarang ni, dia tak ada function lagi tu. Okay, come on. Tengok, substitute. Tak ada damage pun aku rasa. Substitute tu. Tengok, tak function sikit. 20 point, let's go. Come on, slow bro. Sempat, let's go. Baik, cantik sekali. Oh, sudah berubah jadi frogger dia. Oh, cantik sekali. Oh, sedang menyerang. Oh, okay. Aku boleh pilih. Nak double team ataupun smoke screen. Honestly, smoke screen. Lagi function. Sumpah. Kau tengok aku boleh buat apa kan smoke screen ni. Tengok eh. Boom. Aku jadi invisible kejap. Sekejap je lah tapi. Tapi lagi, aku rasa lagi tinggi level nanti, lagi lama kau boleh smoke screen. So, yeah. So, berguna untuk serang hendap dan berguna untuk... Hey. Sorry, Aura. No. Oh, hey. Slow bro. Cepat. Bantai dia. Ha, dia ingat aku tak ada. Silap bro. Tu dia. Perangkat dia. Oh, okay. Dah nak mati. Mantap. Tak kena. Alamak. Okay. Yuk mati. Sikit saja lagi. Perangkat dia. Okay, nice. Oh, mantap slow bro. Dia dapat bantai. Bagus. Okay, jom. Kita score. Okay, let's go. Score sikit. 15 point. 15 mata buat Malaysia setakat ini. Wah. Dan tambah lagi berapa point? 22 point. Cantik. Malaysia. Malam ini permainannya amat menarik. Dan menjadi Great Ninja. Okay, water shuriken ataupun surf. Aku dah banyak sangat pakai water shuriken. Hari ini aku nak try surf lah. Okay, surf dia buat ombak besar macam slow bro tu juga. Hei, silik dulu. Oh. Sabar, Rotom. Okay, kita lelak. Kita build dulu. Kita advantage sekarang. Lelak. Nice. Oh, berani eh. Nak kena. Ha. Nak kena. Tengok eh. Silap lah. Alamak. Sakit bodoh. Nak mati. Bro, aku. Bro. Hasan. Sebaik. Nak mati doh. Okay, kita build dulu. Masa boleh buat je tu.
So dia macam simple je. Dia tak ada menarik sangat macam water shuriken. Water shuriken dia best sikit. Tapi ramai orang kata surf ni bagus sebab dia tambah HP. Kau kat sini? Gila lah. Alamak. Not good. Dapat sial. Mampus kau lulu Ninetail. Ambil kau. Smoke screen dulu. Siap-siap. Score goal sikit. Okay. Jauh lu. Nak kena? Dapat lagi. Cantik. Grand Ninja. Smoke screen. Lagi. Jadi Grand Ninja ni dia punya. Dia macam tu lah. Dia macam tu. Kau kena. Dia macam pakai cut sikit lah. there we go. Damage dia. Kalau Grand Ninja ni dia ada. Dia ada advantage kalau serang dekat. Ingat ke tak ada? Ramai tak apalah. Tak jadi. Ow. Nak kena? Silap lah. Ini sikit. Tak boleh. Buat kebal. Aku mati dengan siapa? Gacong bunuh aku. Gacong. Tapi aku rasa kita tengah leading. InsyaAllah. Boleh ni. Cuba comb macam ni. I mean comb pula. Rank macam ni. Tak boleh. Defend. Gacong tu 40 point. Kita kena jaga, bro. Kita jaga kita, bro. Lihat. Kau apa hal? Ramai bodoh. Tak boleh bodoh. Aku tak boleh. Tolong. Yang dia orang banyak sangat ni. Kebal sangat. Apa hal? Bagi. Legos ni. Aku dapat dia. Legos ni sial lah. Mana dia? Okay. Nice. Apa lagi? Score sikit. Cepat. 22 point. Every minute counts. Tak sempat. Okay, cover aku, bro. Lari. Surf. Bodoh yang Legos ni. Apa hal kau ni? Smoke screen. Sip baik. You see guys, the power of smoke screen guys. Kalau korang nak pilih smoke screen ke double team tadi, ambil smoke screen. Kita tak tahu bila-bila situasi akan menjadi macam situasi macam tadi. Memang berguna. Awak punch ready to go. Kau nak guna bila, bro? Smoke screen dulu. You cannot see me. Alamak, salah. Sorry. Tolong sikit. Aku cuba. Smoke screen. Alamak. Gawat ni. Kebal sial slow bro. Kau ni mana? Sam. Ambil kau. 2 KO. 2 combo, double combo guys. 2 kill streak. Ambil kau. Grand Ninja ni memang the best. Tapi kau kena itulah. Kena pandai hendap-hendap, serang. Dia punya melee attack guys. Kalau dekat, memang kena lah. Kau nak kena? Nak kena ni? Tengok. Power bodoh sumpah. Dia kalau jarak dekat, memang kena kau. Aku tak masak. Aku mati. Harus tambah 100? Weh, bahaya bodoh. Jangan. No, kena defend. Oh my god, tambah lah. Lepas 58 dah. No, tidak, Malaysia. Dalam bahaya sekarang ini. Sangat sengit malam ini. Di saat-saat akhir. Malaysia. Apa terjadi? It's
smoke screen. Pengecut betul lah. Weh, kat base, kat base. Kat base, kat base bodoh. Kat base. Kejap, kejap. Aku return, return base. Haa, ambil kau. Kau nak lawan aku. Aku kalau melee close range, mampus kau. Ambil sini. Siapa lagi nak kena? Siapa lagi nak kena? Mana, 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 mana? Bunuh dia, bunuh dia. Ambil sini. Kau ingat aku tak nampak kau? Kau ingat aku tak nampak kau, anjing. Ambil kau. Ih, jat, jat. Sekolah pun macam dia. Aku sekalah tu. I think aku sekalah ni. Asyik. Last minute tu silap. Last minute tu. Aduh. Dia orang bunuh Zapdos. Zapdos, kalau kau bunuh Zapdos kat tengah tu, kau akan dapat extra 50 points each. Setiap seorang akan dapat 50. So memang, lepas tu kau punya goal post akan vulnerable. So sekali tekan X takkan terus goal. Jadi ah, tengok lah. Tengok dia orang punya score macam ni. Najah 175, Billish Swift 93. Oh my god. Tengok kill dia orang apa. Oh, aku MVP. Tengok aku bunuh 11 guys pakai Greninja. Guys, Greninja is the monster. Tapi korang kena pandai pakai dia. Itu pesanan aku guys. Aku score paling banyak, bunuh paling banyak. Alhamdulillah. Not bad. Sebaik main standard. Okay. Alright. So kita tengok sikit. Defeated. But MVP tak apa. Sebaik. Okay guys. Nice. Nice. Alright guys, so aku rasa setakat ini saja untuk video kali ini. Tak nak buat lama-lama. Inilah Greninja. Tapi kita ada post credit. Tengok duit aku dah berapa? 6,450. And aku baca komen korang, ramai orang kata, bang, belilah. Beli apa? Ramai orang vote Pikachu, the face of Pokemon. Kan kalau Pokemon, mana Pokemon, Pikachu ni memang iconic. Pikachu ni memang Pokemon yang paling iconic untuk Pokemon punya brand, right? Sorry. Okay. So, duit pun dah cukup. Ada 6,000. Aku dah nak 6,450. Jadi, jom kita beli Pikachu. Pikapi, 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 Pikachu. Pika, Pikapi. Betul ke ni? 6,000 habis ni. Menggigil. Aku menggigil sekarang ni. Terus miskin tu. But you know what? Let's do it. Pikachu! Yeah. Okay. Oh, look at that. The fluffiness. Comel lo dia. Sumpah. Okay. So, next episode kita pakai apa? Kita akan pakai Pikachu. Okay. Sebab ramai orang kata, bang, duit. Salah tekan. Ramai orang kata, bang, duit dah cukup. Beli lah Pokemon baru, bang. So, yes. New Pokemon join the family today. Pika. Comel. Ui, dia punya offense tengok. Tinggi tu. Memang kalau opener ada pakai Pikachu, aku selalu juga mati dengan Pikachu. So aku excited nak try Pikachu pula apa ni. Alright guys, so setakat ini saja untuk video kali ini. Jangan lupa leave a like dan subscribe ke channel aku. And follow aku kat social media lain juga kat bawah ni. Okay guys, see you guys in part 6 lah. Nampak gayanya Pokemon Unite part 6. Aku akan pakai Pikapi. Pikapi, Pikachu. Okay guys, stay safe, stay at home. This is Sonic Webs. Peace out.